Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, hari ini kita akan sambung topik yang keenam. Kita akan sambung 6.2 iaitu graf fungsi sinus, cosinus dan tangent. Okay, so dalam subtopik ni kita akan belajar macam mana kita nak lukis. Okay, kita nak lukis graf sin macam mana, graf cos macam mana dan graf tangent macam mana. Okay, so kalau awak selalu tengok drama TV ataupun kalau pernah pergi ke hospital, kita ada satu mesin ke hospital tu kan, kita panggil apa, mesin apa ada electrocardiogram. Ha, saya pun tak tahu macam betul ke sebutan ni macam tu. Ha, okay. So graf electrocardiogram ni mempunyai ciri-ciri graf fungsi trigonometri kan. Selalu kalau apa yang mesin yang jantung tu tit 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 tit, yang tu kita apa, mesin tu ada ciri-ciri graf trigonometri. Okey. Jadi kita akan tengok apakah ciri-ciri graf fungsi trigonometri y sama dengan sin x, y sama dengan cos x, y sama dengan tan x bagi dia punya sudut dia daripada 0 sampai 360. Okey. So kita akan tengok aktiviti ini. Okey. Jadi kita kan ada satu apa, bulatan unit ni kan. Okey, jadi kita ada satu bulatan unit. Okey, contoh untuk graf sinus. Untuk graf sinus, okey, kat sini dekat graf tu, kalau y sama dengan sin x, jadi nilai x ni ialah dekat sini ada 1 dan negatif 1. Jadi dekat paksi x dia kita ada sifar 90, 180, 270 dan 360. Okey, graf kita akan sampai 360 sebab satu bulatan unit ni ialah 360. Okey, tengok eh, saya gerakkan titik ni. Okey, so kita akan tengok graf sinus. Macam mana kita lukis graf sinus? Kalau graf sinus, dia akan jadi bentuk macam mana? Okey, saya gerakkan ni. Okey, tengok eh. Sampai 90 darjah. Okey, dia turun. Sampai 180. Lepas tu dia naik, dia turun lagi sampai 270 dan dia naik semula sampai 360. Okey, ini graf sinus, graf sin. Okey, kalau graf sin, dia menghasilkan bentuk apa? Cuba awak tengok. Bentuk macam S kan? So, dia akan bermula daripada 0 sampai 360. Okey, dia naik atas, lepas tu dia turun bawah dan kemudian sampai sinilah. Ini satu graf sin. Y sama dengan sin X. Okey, ingat. So, depan dia S, dia menghasilkan graf S. Okey. So, kita tengok graf. Graf cosinus. Graf cos. Graf cos, kalau kita lukis, menghasilkan graf macam mana pula? Okey, cuba tengok dia mula daripada yang mana. Okey, dia mula daripada 1 eh. Okey, dia turun. Kemudian dia pergi 90 darjah, kemudian 180 darjah, 270 darjah dan 360 darjah. Okey. So, untuk graf cos, cosinus. Okey, kalau dalam bahasa Inggeris kan, dia bermula daripada C kan? Cos, C-O-S, cos. Kalau bahasa Melayu, K-O-S. So, ingat kalau cos, kalau C, C-O-S, dia akan membentuk graf macam bentuk C lah. Okey, dia akan melengkung macam bentuk C macam ni. Okey. Ini ialah Y sama dengan cos X. Dia ada C. Okey. Dia mesti daripada 0 sampai 360. Dia menghasilkan C. Okey. Kemudian kita tengok graf tangent pula. Graf tangent. Okey. Graf tangent ni special sikit sebenarnya. Okey, dia macam tu. Sampai 90 darjah, daripada 0 sampai 90 darjah dia naik atas macam tu. Lepas tu yang ni 180 dia main turun macam ni.
And then dekat kawasan 180 hingga 270, dia ada macam ni lah. Okay. So tadi untuk first apa bahagian ni, dia naik atas ni kan. Lepas tu second, dia dari bawah, dia naik sampai atas. Maknanya dari kawasan 90 hingga 270, dia ada satu garisan melengkuk macam ni lah. And then daripada 270 hingga 360, dia ada garisan macam ni. Okay? Okay. So ingatlah untuk tangent, dia special case sikit, dia ada macam ni. And then dia ada macam ni. Dan kat tengah pun dia ada. Okay, ini untuk graf tadi lah. Tadi apa? Graf sine. Kalau graf sine, bentuk S kan? Bentuk macam S. And then kalau graf cos, bentuk macam C. Dia mula daripada atas. Pergi. And then kalau tangent, bentuk macam ni. Okay. Okay, so kita akan tengok next. Okay, lepas kita dah tengok apa yang kita buat tadi. Okey, hasil daripada mobilisasi minda 3 didapati bahawa ciri-ciri graf sinus, cosinus dan tangent adalah seperti berikut. Okey, tadi kita tengok kan graf sinus, graf sin, y sama dengan sin x, kita dapat bentuk S tadi kan, bentuk S macam ni. Okey. Mempunyai nilai maksimum 1. Okey, nilai maksimum dia ialah 1 nilai dia. And then apabila x sama dengan 90 dan nilai minimum dia negatif 1 apabila x sama dengan 270. Okey. Ha, 1 bila dia 90. And then negatif 1 bila dekat 270. Okey. Memeter spasi x pada x sama dengan 0, 180, 360. Okey. Jadi dekat paksi x dekat sinilah. Okay, dia pintas dekat paksi X dekat 0, 180 dan 360. Memintas paksi Y pada Y sama dengan 0. Okay, Y sama dengan 0 dekat sini lah. Paksi Y dia. Okay. So, dia start daripada 0 dekat sini. And then, 0, 0. Sini apa? 90, 1. Dekat sini, 180, 0. 270, negatif 1. And then, dekat sini, 360, 0. Itu untuk graf sin. Okay. So, kita tengok graf cosinus. Okay. Tadi kan cosinus ataupun kita panggil cos kan. Okay. So, kalau in English, y equals to cos x. So, kita tengok huruf depan dia apa? Huruf C. Jadi, graf dia pun lebih kurang bentuk macam C. Dia macam bentuk mangkuk macam tu. Okay. So, mempunyai nilai maksimum 1 apabila x sama dengan 0 dan 360. Nilai minimum dia negatif 1 apabila x sama dengan 180. Memintas paksi x pada x sama dengan 90 dan 270. Dan memintas paksi y pada y sama dengan 1. Okay, so, pintasan y dia dekat y sama dengan 1 and then pintasan x dia dekat 90 and 270. So, kita boleh macam tu lah. Boleh tengok kan. Okay. So, satu graf mesti 360. Okay. Okay. And then, kita tengok graf tangent. Okay. Tangent apa tadi? Tan. Y sama dengan tan x. Okay. Nilai maksimum ialah infinity. Tak terhingga. Dan tidak tertakrif. Dan nilai minimum ialah negatif infinity. Okay. So, kita tak tahu nilai sampai atas ni nilai berapa. Dia mungkin sampai berjuta-juta, kita tak tahu. So, kita kata dia ialah infinity. Memintas paksi x pada x sama dengan 0, 180 dan 360. Memintas paksi y pada y sama dengan 0. Nilai tan 90 dan tan 270 tidak tertakrif. Okay. Okey, bila dekat sini, bila dekat 90, cuba tengok tak ada pun graf bersentuhan dengan dengan 90 dan 270 kan. Tak ada garisan kan dekat sini. Dekat sini tak ada garisan. So, dekat sini ni, kawasan sini, tidak tertakrif. Tidak tertakrif. Okey. Jadi, kita akan tengok. Tentukan
sama ada setiap graf trigonometri berikut ialah graf sinus, cosinus atau tangent. Okey. So rasa-rasanya graf A ni graf apa? Okey, ini sampai 180 je. Graf dia macam ni. So kalau dia kalau kita penuh lah sampai 360. Jadi rasa-rasa graf dia apa? Kalau C macam ni ialah graf cos. So kena kena identify sendiri ya, ini graf apa. So ini ialah graf yang separuh saja. Kalau separuh, of course lah yang ni pun graf cosinus. Okey, sebab kalau penuh dia membentuk macam cawan tu kan. Bentuk C. Okey. And then cuba tengok dekat sini untuk soalan B, cuba tengok dia punya paksi x dia daripada 90 hingga ke actually kat sini 270 lah kan. Okey. So graf apa agak-agak macam ni? Dia ada macam ni. Tak mungkinlah graf cos kan? Tak mungkin graf graf sin. So ini ialah graf tangent. Okey, graf tangent. Kalau tadi kalau daripada kosong, graf tangent dia dia berbentuk macam ni lah tadi. Dia ada kat sini kan, tengah dia. Okey, and then untuk C, graf apa? Okey, cuba tengok dekat sini 180, dekat sini 360. Okey. Daripada 180 kepada 360. Boleh tak? Agak-agaknya berapa? Okey, kalau tak boleh agak, try lukis daripada kosong. Okey, kalau graf sin S kan? Kalau S kat sini 180, 360, 90 and then 270. Okey, kalau sin dia mula pada kosong kan? So dia ni atas, dia turun bawah. Turun bawah dia bentuk S. Okey. Cuba tengok kat sini 180, dekat sini 360. So dia half daripada ni. Sama kan bentuk dia? Okey, jadi ini ialah graf sin. Graf sinus. Okey. Okey, so kalau macam kita dah blur-blur tak tahu bentuk apa, lukis je daripada kosong. Lukis daripada kosong sampai 360, maksud kita tahulah kalau bentuk macam C tu cosinus, kalau bentuk macam S sin, dan bentuk dia pelik sikit ialah tangent. Okay, cuba tengok soalan yang kedua. Soalan yang kedua disuruh lakarkan. Okey, kita nak lakarkan Y sama dengan sin X dengan keadaan dia punya nilai X dia 90 hingga 270. Okey. So, macam mana kita nak lakarkan daripada 90 hingga 270? Okey, kita tengok balik graf tadi. Graf sin. Okey, graf sin kan tadi dia bentuk S macam ni kan? Okey, tadi soalan nak, dia nak lakarkan daripada 90 hingga 270 kan? Okey, cuba tengok dekat sini. Kat mana 90? Dekat sini kan? So, paksi Y kita ada dekat 90. Okey. And then, sampai 270 je. 270 sampai sini je dia nak. Okey, jadi macam mana nak? Macam mana graf yang awak kena lukis? Awak kena lukis graf yang sini saja daripada 90 hingga ke 270. Graf dia berbentuk macam ni. Okey. Okey, dia ada dekat 180 ni dia bertemu dekat kosong. And then dekat 270 dia bertemu dekat negatif 1. Okey, graf yang biru ni je yang awak kena lukis. Macam ni lah. Lebih kurang eh. Y and then dekat sini X. Dekat sini bermula daripada 90, 180 and then 270. Okey. Macam ni tadi. Macam tu. Ini 1, negatif. Negatif 1. Okey, graf awak macam ni. Okey, itu untuk soalan yang pertama. Okey, untuk soalan yang kedua. Okey, lakar graf Y sama dengan cos X dengan keadaan 45 hingga 225. 45 hingga 225. Cos X. Kita pergi dekat
kat graf kos tadi. Okey, dia nak daripada RM45 hingga ke RM225. Jadi cuba awak tengok dekat mana 45. 45 mestilah antara 0 hingga 90 kan. So 45 mesti dekat tengah-tengah ni. So awak kena lukis garisan paksi Y dia dekat sini lah. And then sampai 225. 225 dekat mana? Dekat sini lah kan. Antara 180 hingga 270. Jadi graf awak akan jadi macam mana? Graf awak macam ni lah. Okay. Graf ni je yang dia suruh lukis. Okay. So nanti awak lukis balik. Sini 1. Negatif 1 kat sini. And then kita ada berapa? 45 kan? Kat sini 45. And then daripada 45 ni cuba tengok dekat sini. Dia start daripada sini. Sini tak sampai 1. Jadi start daripada bawah sikit. Okay. Bawah sikit and then dia sampai macam tu je. Sini ialah 225. 225 kat sini. Okay, dia tak bertemu pun dekat 225. Dia sampai sini 180. Okay. Kalau dia suruh lakarkan macam ni lah. Mesti dia ada yang mana poin-poin pentingnya dekat sini. Dekat sini mesti awak lukis lah. Okay. Okay, so next kita tengok. And then kita akan tengok apakah kesan perubahan pemala A, B dan C bagi graf fungsi trigonometri Y sama dengan A sin BX tambah C dan sebagainya lah. Okay. Okay, kita akan tengok kalau ada perubahan A, nilai B, nilai C, macam mana graf tu dilukis. Graf yang sama ke macam mana? Okay. Sebelum tu kita tengok dulu apa dia punya maksud-maksud graf ni. Okay, daripada paksi X hingga ke graf kita panggil amplitude. Okay, amplitude. Yang ni pun kita panggil amplitude. Okay, garis keseimbangan. Garis keseimbangan yang mana? Paksi X ni lah garis keseimbangan. Keseimbangan. And then antara amplitude ini kita panggil dia ialah tempoh. Okay, tempoh ialah selang satu kitaran lengkap. Okay, macam ni kan. Yang ni graf apa tadi? Graf sin. So satu kitaran lengkap graf kita panggil dia sebagai tempoh. Okay. So, amplitude juga dapat ditentukan dengan rumus nilai maksimum tolak nilai minimum bahagikan dengan 2. Okay. So, kita akan tengok aktiviti ni. Okay. So, cuba tengok. Kalau fx ni kita wakilkan dia sebagai y. Ya. Kalau y sama dengan sin X. Macam tadilah. Y sama dengan sin X. Kalau dia punya A dia 1, dia punya B dia 1 dan dia tak ada dia tak ada C. C dia kosong. Dia tak ada pintasan Y. Jadi dia akan dapat bentuk S yang normal lah. Okay. Ini dah bentuk S. Sampailah 360. Okay. Okay. So dia akan berterusan lah. Dalam satu kitaran ni, dalam satu tempoh. Dalam sampai 360 ni dia bentuk S normal. Okey, contohlah kalau saya ubah dia punya nilai A dia. Saya tak nak 1. Saya ubah dia menjadi 2. Okey. Kalau kita ubah ada 2 kat depan ni, maknanya nilai maksimum dan minimum dia bukan lagi 1 dan negatif 1. Okey. Nilai yang maksimum paling tinggi dia ialah 2. Okey? 2. Nilai minimum dia negatif 2. Tapi S dia satu tempoh, satu kitaran lengkap sin X ni dia masih 360. Satu S ni masih 360. Tapi yang berbezanya bila kat sini 2, so dia tinggi sampai 2 lah. Kalau 3, dia tinggi sampai 3 lah. Okey? Okey, so kalau saya ubah A, cubalah kalau saya ubah yang B pula.
Okey, saya letak 2. Kalau nilai B dia 2, maknanya dalam 360 ni dia ada 2 S. Ada 1. Then ada 2. Dia ada 2 S. Okey, kalau saya ubah 3. Maknanya dalam 0 hingga 360 ni ada 3 S. 1, 2, 3. Ada 3 S. Kalau kita ubah yang B. Okey. Saya letak normal balik eh. Okey. So, kalau saya ubah C. Kalau saya ubah C ke 1. Kalau saya ubah C kepada 1. Kita akan dapat apa pintasan Y dia ialah dekat 1. So, semua graf, satu graf tu dia akan bergerak ke atas. 1. Okay. Dia akan tetap ada S. Tadi S kan? Tapi dia akan bergerak ke atas. Okay. Next. Kita tengok graf cosinus. Okay. Kalau graf cosinus, tadi kalau cos C kan, bentuk dia C. Dia bentuk C macam tu. Satu tempoh tu 360 dia bentuk C. Okey, cuba saya ubah dia punya A dia. A dia saya letak 2. Okey, maknanya graf kita tetap C. Tapi maksimum dengan minimum dia berubah. Kat sini 2, dekat sini negatif 2. Okey, C dia akan jadi panjang macam ni lah. Okey. Okey, contoh saya ubah B pula. Okay, saya ubah B kepada 2. Jadi, kalau B 2, maknanya dia ada C. Dia ada 2 C dalam 360. Kan? Dekat 360 ni, dia ada 2 C. Ada 1, and then ada 2. 2 C. Okay. And then, kalau saya dia ada pintasan Y pula. Kalau pintasan Y dia 1. Maknanya, tadi kan memang dia start daripada 1 kan? Maknanya, dia akan bertambah lagi. Okay? So, kalau cos X tambah 1, okay, dia akan bertambah ke atas. Okay, lagi 1, 2. Okay, dia ada macam ni. Okay. So, next kita tengok. Graf tangent. Okay. Kalau graf tangent tadi memang macam ni kan? Dia 1 macam ni. And then, dia dekat sini. Antara 90 hingga 270, dia ada satu graf. And then, sampai 360, graf bawah je kan? Okay. So, kalau 2. Okay. Kalau 2, maknanya graf dia akan membesar sikit lah. Dia akan melebar. Okay, cuba tengok yang B pula. Kalau kita ubah B. Kalau kita ubah B kepada 2. Maknanya graf tangent tu dekat 360 tu ada 2 kali. Okay. Dia semakin merapat lah. Kalau C 1 dia jadi macam mana pula? Kalau C 1 tadi graf tadi daripada dia bertemu dekat kosong ke tadi? So semua ni dia akan naik. Dia akan bertemu dia akan ada dekat pintasan Y dekat 1. Okey, so kita akan tengok next. Okey, so secara umumnya Y sama dengan A. Secara umumnya bila graf dia sine, kalau nilai A berubah, nilai maksimum dan minimum berubah. Okey. Kalau nilai A dia berubah, kalau nilai A dia 2, so maksimum dia 2, minimum dia negatif
negatif 2. Yang tu kalau graf sin dan graf cos. Kalau nilai A berubah bagi graf tan, lengkung graf berubah. Tiada amplitude. Amplitude tak ada. Okay, graf tan memang tak ada amplitude. Okay. Kalau nilai B berubah, tempoh fungsi berubah. Apabila nilai B bertambah, graf kelihatan mampat secara mengufuk. Tempoh fungsi semakin berkurang. Tempoh fungsi sinus, cosinus. Okey, 360 bahagi B. Okey, kalau tangent 180 bahagikan B. Macam tadilah, kalau B berubah, kalau graf S tadi, kalau B dia 2, maknanya dia ada 2S lah dalam graf tu. Kalau B dia 3, dia ada 3S dalam graf. Kalau macam cos pun sama, dia ada 2 cawan kalau B dia 2. Okey? Okey, so kalau nilai C berubah, kedudukan graf berubah. Apabila C lebih besar daripada kosong, graf beranjak C unit ke atas secara menegak ke atas faksi X. Apabila C kurang daripada kosong, graf beranjak C unit secara menegak ke bawah faksi X. Okay. So, kita tengok contoh yang ke-9. Untuk contoh yang ke-9, rajah di sebelah menunjukkan graf fungsi Y sama dengan sin X bagi kosong hingga 360. Lakar setiap fungsi trigonometri berikut pada faksi yang sama. Okey. Okey, mula-mula faksi yang normalnya Y sama dengan sin X dia macam ni lah kan. Okey, macam ni yang pink tu. And then, okey. Untuk soalan A dia nak Y sama dengan 2 sin X. Okey, kalau 2 kat depan, 2 kat depan dia akan merubah amplitude dia. Amplitude menjadi 2. Dia punya maksimum dan minimum dia akan berubah. So, dia akan panjang sikit lah, lonjong sikit macam ni. Graf mana biru. Okey. So, kalau untuk B pula, Y sama dengan sin 2X. Kalau B dia berubah, maknanya dia punya S dia ada 2 kali. Okey, cuba tengok S dia ada 2 kali. Tengok warna biru. 1, 2. Okey. Ha, kalau 1 dekat sini, dia ada 1 je S. Kalau 2, 2S lah. Okey, and then untuk C, dia nak Y sama dengan sin X plus 1. Okey, kalau tambah 1, maknanya graf tu akan berinjak ke atas 1 unit. Okey, kalau dia dekat kosong tadi, dia akan berinjak ke sini lah. Okey, semua sekali dia akan berinjak 1 unit ke atas. Okey, so untuk D, Y sama dengan 2 sin 2X. 2 ni ialah dia punya maksimum atau minimum kan. So 2, tapi kat sini kat B pun dia ada 2. Maknanya S dia 2 kali lah. S dia 2 kali dan S dia dekat 2. S dia maksimum dia dekat 2 dan minimum dia dekat negatif 2. So dia ada 2 kali macam tu lah. Okay.